أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وبعد. InsyaAllah kita sambung daripada bacaan kitab Al-Hadis Al-Muntakhabah yang disusun oleh Allamah Ad-Da'iyah Syekh Muhammad Yusuf Al-Kandahlawi As-Siddiqi. Hadis yang seterusnya, An Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal imana la yakhluqu fi jawfi ahadikum kama yakhluqu thawbul khaliq fas'alullah an yujaddida al-imana fi qulubikum. Rawahul Hakim. Sayyidina Abdullah bin Amr ibn al-As radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya iman dalam hati kamu menjadi lusuh dan lemah sebagaimana kain menjadi lusuh. Sebagaimana pakaian menjadi lusuh. Oleh itu berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya dia sentiasa perbaharui iman dalam hati kamu. Oleh itu berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya dia sentiasa perbaharui iman dalam hati kamu. Hadis dikeluarkan oleh Imam Al-Hakim di dalam kitab Al-Mustadrak. Jadi Mustadrak ini ialah satu kitab yang ditulis oleh Imam Al-Hakim untuk menghimpunkan hadis-hadis yang bagi Imam Al-Hakim memenuhi syarat Sahih Bukhari dan Muslim. Tetapi Bukhari dan Muslim tidak memasukkan dalam kitab mereka. Kita dengar sekali lagi. Sayyidina Abdullah bin Amr ibn al-As radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya iman dalam hati kamu menjadi lusuh dan lemah sebagaimana kain menjadi lusuh. Oleh itu berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya dia sentiasa perbaharui iman dalam hati kamu. Jadi dalam hadis ini, pendek saja hadis ini, tapi sangat besar pada kita lah, sebab ia berkait dengan iman. Yang pertama sekali yang kita kena ambil ingatan ialah iman ini ia merupakan satu perjuangan. Dia bukannya hanya angan-angan. Sebab tu Nabi SAW kata iman ini dia lusuh, dia akan jadi lemah. Dia akan jadi lusuh macam baju ni, bila kita pakai hari-hari lama-lama dia akan lusuh. Maka kita kena mengawasi iman kita ni, dan menunjukkan iman ini dia tidak boleh kita take for granted. Aku dah berimanlah. Kena pula pada hari ni, Allah Akbar, kan? Kita boleh tengok dengan media sosial, fitnah media sosial ni, nampak jelas lah orang murtad pun mengaku siap buat page murtad, boleh isytihar terang-terang. Jadi ini semua menunjukkan iman yang bukan setakat lemah dah tu iman dah keluar dan masuk, kan? Bukannya iman turun dan naik dah, tapi sekarang iman dah keluar dan masuk. Macam Nabi SAW beritahu lah, akan timbul satu zaman pagi hari mereka beriman, waktu petang mereka kufur. Petang hari mereka beriman, waktu pagi mereka kufur. Itu yang pertama. Yang kedua, di sini Nabi SAW perintahkan kita, fas'alullah, mintalah dengan Allah, mintalah kamu akan Allah SWT, kepada Allah SWT. Untuk apa? Ayyujaddida al-imana fi qulubikum, supaya Allah memperbaharui. Macam kita bila pakai yang lusuh, kita beli baju baru supaya baju kita jadi baru, jadi kita dapat pakaian yang baru. Maka kita pun macam tu juga dengan iman ini, kita kena minta dengan Allah. Dan ini menjadi dalil bahawasanya minta iman ini adalah yang Nabi suruh. Ini adalah perkara paling mahal. Jadi dalam bulan Ramadan ni, Masya Allah, doa mustajab. Siang pun mustajab, malam pun mustajab, waktu sahur mustajab, waktu nak buka puasa mustajab, waktu tengah hari mustajab, pagi mustajab, petang mustajab, maghrib isyak mustajab,
lepas isyak, dalam sujud, dalam tarawih, dalam semua mustajab. Sepanjang siang dan malam Ramadan adalah mustajab. Maka kita utamakan doa-doa yang mahal. Doa yang mahal ni lah yang macam Nabi SAW cakap ni, apa dia? Fas'alullah. Maka hendaklah kamu minta dengan Allah Ta'ala an yujaddidal iman, supaya Allah memperbaharui iman. Hadis seterusnya, an Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, inna Allah tajawaza li an ummati ma waswasat bihi suduruha ma lam ta'mal aw takallam. Rawahu al-Bukhari. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah mengampuni dosa-dosa umatku daripada lintasan-lintasan yang buruk yang terlintas dalam hati mereka. Waswasati, mana was-was ataupun lintasan-lintasan, bisikan-bisikan yang buruk, yang jahat, yang tak elok, yang terlintas dalam hati mereka, yakni secara tidak sengaja yang berkenaan maksiat atau yang bertentangan dengan iman dan yakin, selagi mereka tidak melakukan amalan mengikut lintasan-lintasan itu, atau selagi mereka tidak menuturkannya dengan lidah. Hadis riwayat Bukhari, hadis sahih. Sekali lagi, Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa umatku daripada lintasan-lintasan yang buruk yang terlintas dalam hati mereka, yakni secara tidak sengaja yang berkenaan maksiat atau yang bertentangan dengan iman dan yakin, selagi mereka tidak melakukan amalan mengikut lintasan-lintasan itu, atau selagi mereka tidak menuturkannya dengan lidah. Maknanya ada dua syarat. Mana bila kita terfikir benda-benda, terlintas benda-benda yang tak elok, maka Allah Ta'ala tak tulis lagi. Itu yang maksud diampunkan. Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak tulis. Allah Subhanahu Wa Ta'ala maafkan. Allah Ta'ala tak ambil kira lagi. Tapi dengan syarat, pertama, dia tak buatlah mengikut yang terlintas tu. Kalau dah buat tu dah bukan lintasan, tapi dah jadi amalan. Yang kedua, dia tidak cakapkan, tidak tuturkan dengan lidah dia. Jadi kalau perkara begini, ihsan Allah Ta'ala kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia berkaitan dengan hadis yang ke-40 ni, yang seterusnya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, jaa nasun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam fasa'aluhu inna najidu fi anfusina ma yata'adhamu ahaduna an yatakallama bihi. Qala aw qad wajadtumuh? Qalu na'am. Qala dzalika sharihul iman. Rawahu Muslim. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu berkata bahawa beberapa orang sahabat ridwanullah alaihim ajma'in telah datang berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bertanya, sesungguhnya kami mendapati di dalam hati sesuatu lintasan yang kami rasa bersalah besar jika kami menuturkannya, jika kami mengungkapkannya, jika kami cakapkan perkara itu. Baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya, apakah benar kamu mendapatinya? Mereka menjawab, ya. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, itulah dia iman. Itulah dia kejelasan iman, bukti keimanan kita. Hadis riwayat Muslim. Sekali lagi, Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahawa beberapa orang sahabat radhiyallahu alaihim ajma'in telah datang berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mereka bertanya, sesungguhnya kami mendapati di dalam hati sesuatu lintasan yang kami rasa bersalah besar jika kami menuturkannya. Mengadulah, mana sahabat ni datang, satu grup sahabat datang pada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mereka mengadu tentang apa? Mereka dapati dalam diri mereka ni ada lintasan-lintasan yang kata mereka, kalau kami sebut pun kami rasa bersalah besar. Maknanya lintasan yang sangat buruk. Mungkin mereka terlintas, dia rasa rindulah nak minum arak balik. Sebab mereka dulu sebelum Islam, memang arak ni adalah minuman pagi petang dia lah. Macam Coca-Cola, macam Pepsi, orang Arab sekarang lah. Kalau kita pergi Mekah Madinah pun, orang Arab kita boleh tengok dah, Pepsi, Coca-Cola, 7up tu pagi buta dah minum dah. Mungkin lintasan-lintasan yang macam tu.
Maknanya mereka kata kalau kami menuturkannya kami akan rasa bersalah besar lintasan, mana lintasan yang sangat tak elok. Baginda sallallahu alaihi wasallam tanya balik, betul ke macam tu? Betul ke macam tu bukan masalah lintasan, tapi yang rasa bersalah tadi. Lintasan tu satu hal, tapi yang Nabi sallallahu alaihi wasallam nak reconfirm tu ialah rasa bersalah. Maka mereka jawab, ya begitulah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, maka itulah dia iman, itulah dia bukti kepada keimanan kamu. Jadi hadis yang 40 ni dia berkait dengan hadis 39. Keterangan, yakni apabila lintasan-lintasan was-was ini menyebabkan kamu begitu gelisah, jauh sekali untuk meyakininya, bahkan tidak bersedia untuk menyebutnya dengan lidah pun, maka itulah tanda kesempurnaan iman. Ini sebagaimana syarah yang diberikan oleh Imam An-Nawawi kepada hadis riwayat Muslim ini. Imam Nawawi dia ada satu kitab syarah Muslim, ya. Jadi kalau kita tengok kat sini menunjukkan apa dia, iman ini dia sangat mempengaruhi seseorang itu, tindak tanduk seseorang itu dan cara seseorang itu melihat sesuatu perkara. Itu iman. Dia iman ni dia beri kesan pada hati kita, kesan pada tindakan pemikiran kita, sehingga melintas benda-benda tak elok pun kita rasa bersalah besar. Kita rasa benda ni tak bagus, benda ni sangat bahaya, benda ni tak elok dan satu dosa, satu kesalahan yang besar. Maka kata Nabi SAW, rasa bersalah itu menunjukkan iman kita tu kuat, sehingga boleh menyebabkan kita tak redha dengan lintasan-lintasan yang seperti itu. Jadi inilah sifat iman yang kita kena usahakan. Kita kena cek iman kita hari ni macam mana. Kita hari ni bukan setakat lintasan, kadang-kadang dah buat pun, tapi kita rasa tak apa ni kecil, ni okey, tak ada apa ni sikit. Tapi sedangkan bagi sahabat dahulu, jangan kata nak buat salah, terlintas pun mereka mengadu pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terlintas ya, mungkin mereka mungkin mereka terlintas kata, nak minum arak ke. Terlintas ya, benda yang tak elok tu pun sudah cukup menggusarkan mereka, meresahkan mereka, sehingga mengadu, bukan duk bincang sama sendiri, cari Nabi tu, pergi ramai-ramai in group kan, mengadu pada Rasulullah macam mana kami, sebab mereka takut ini adalah sifat munafik yang ada dalam diri mereka. Jadi mereka ni sangat curiga dengan iman mereka sendiri, mereka sensitif dengan kehidupan mereka, dengan keimanan mereka. Jadilah semoga Allah Subhanahu Wa Taala beri taufik juga kita untuk faham, dan kita ambil peluang dalam bulan Ramadan ini, sebagaimana Nabi SAW perintahkan kita, fas'alullah an yujaddida iman. Mintalah kamu kepada Allah Ta'ala, berdoalah dengan Allah Ta'ala, mohonlah dengan Allah, rayulah Allah Ta'ala supaya Allah sentiasa memperkuatkan iman kita. Yujaddidu ni memperbaharui ni kalau kita tengok syarah-syarah hadis, maksudnya ditaqwiyatul iman, untuk memperkuatkan keimanan itu sendiri. Sebab iman ni dia yazid wa yanqus, bertambah dan berkurang. Jadi insya-Allah semoga suasana Ramadan dan lebih lagi 10 akhir Ramadan ni kita kena banyakkan doa, dan doa yang paling penting adalah doa yang besar-besar lah. Doa yang mahal-mahal ni, doa minta iman, doa minta kekuatan untuk dapat ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini semua besar. Ini semua doa yang besar-besar, dan doa untuk kita dapat jaga solat, untuk kita dapat hakikat solat. Ini semua doa yang besar-besar. Semoga Allah Ta'ala bagi taufik untuk kita faham, kita amalkan, dan seterusnya kita dapat sampaikan pada saudara kita yang lain insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdasyakirin wa syukru lahu syukrul hamidin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minal rasyidin. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ahyina bil iman wa amisna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilna jannata ma'al iman. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau lah Tuhan, tiada Tuhan melainkan Engkau, ya Allah. Engkau lah satu-satunya pencipta, Engkau lah satu-satunya yang menguasai segala ciptaan, ya Allah.
tidak akan berlaku walau satu apapun atas muka bumi ini, baik di langit baik di bumi ya Allah, melainkan hanya dengan izin dan kehendak-Mu ya Allah. Wahai Allah, apa saja yang Kau kehendaki ya Allah, maka itulah yang pasti terjadi, dan apa yang Kau tidak kehendaki ya Allah, pasti sama sekali tidak akan terjadi. Ya Allah, ya Tuhan kami, dengan ihsan dan rahmat-Mu ya Allah, kami berada bersama dengan Ramadan, bulan yang telah Kau berkati, bulan yang sangat agung di sisi-Mu ya Allah, yang Kau telah muliakan dalam kitab-Mu ya Allah. Wahai Allah, dengan berkat Ramadan yang sangat besar ini ya Allah, kami mohon merayu padamu ya Allah. Berilah kami kekuatan iman, berilah kami hakikat iman, sebagaimana iman para sahabat Nabi SAW, sebagaimana iman orang-orang yang Kau redha, yang Kau suka, aulia-aulia-Mu ya Allah. Wahai Allah, jangan Kau biarkan kami dalam zaman yang penuh dengan fitnah ini ya Allah. Jangan Kau biarkan kami, serahkan kami kepada diri kami ya Allah. Kau jagalah, bimbinglah kami ya Allah. Kau jaga dan bimbinglah kami ya Allah. Selamatkanlah kami ya Allah, didik dan tarbiyahlah kami ya Allah. Ya Allah, jagalah kami ya Allah, iman kami ya Allah, amal kami ya Allah. Wahai Allah, semuanya masa hidup kami ini sangat singkat ya Allah. Maka inilah keadaan yang singkat inilah yang kita usahakan segala-galanya ya Allah. Wahai Allah, semoga pada saat Kau jemput kami nanti ya Allah, ialah dalam keadaan iman kami yang Kau terima, dalam keadaan iman yang sebaik-baiknya ya Allah, dan iman yang boleh menjadi bekal kami untuk bertemu nanti ya Allah. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma hdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillah.